Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurdini Sajidah binti Azman dan saya wakil dari kumpulan 6 akan membentangkan poster kumpulan kami. Tajuk poster kumpulan kami ialah Isu Feminisme dalam Kalangan Masyarakat Malaysia. Di dalam poster kami, kami telah membuat graf mengikut skala jawapan bagi menerangkan hasil kajian yang kami dapati. Tajuk kajian ialah Isu Feminisme di dalam Kalangan Masyarakat Malaysia. Dalam kajian ini, kami telah menggunakan kaedah soal selidik dalam talian menggunakan Google Form. Kajian dilakukan selama 2 hari menggunakan platform media sosial. Ramai yang menyokong pendapat kami tentang isu feminisme. Secara konklusinya, daripada kajian ini kami mengetahui bahawa isu feminisme ini disedari oleh masyarakat. Objektif kajian kami ialah mengenal pasti sama ada masyarakat sedar akan isu ini, menghuraikan tentang konsep feminisme, menghuraikan isu-isu feminisme di dalam kalangan masyarakat. Apa itu feminisme? Feminisme ialah kepercayaan kepada kesamaan sosial, politik dan ekonomi antara kedua-dua jantina iaitu wanita dan lelaki. Tetapi, feminisme lebih memberi tumpuan kepada hak pembebasan kaum wanita termasuklah dalam bidang ilmu dan juga budaya. Kajian ini berbentuk kajian soal selidik berdasarkan respon yang diberikan oleh responden dan menganalisis data tersebut. Kajian ini adalah untuk mengenal pasti sama ada responden sedar akan isu ini dan faktor-faktor isu feminisme ini bangkit. Instrumen yang digunakan dalam kajian ini terdiri daripada satu set soal selidik yang mempunyai 10 soalan. Di sini ialah skala pengukuran yang digunakan yang terdiri daripada 5 skor utama. Yang pertama, sangat tidak setuju. Kedua, tidak setuju. Ketiga, sederhana setuju. Keempat, setuju. Dan kelima, sangat setuju. Pendapatan hasil kajian menunjukkan daripada 20 responden, seramai 5 orang terdiri daripada responden lelaki, manakala 15 orang adalah responden perempuan. Kajian ini adalah melihat persepsi masyarakat terhadap isu feminisme di Malaysia. Hasil kajian yang bertajuk Isu Feminisme di dalam Kalangan Masyarakat Malaysia mendapati bahawa secara keseluruhan, sebanyak 57.9% daripada responden sedar akan isu feminisme di Malaysia. Graf ini menunjukkan kebanyakan daripada responden pernah mengalami dan melihat sendiri diskriminasi dalam jantina masing-masing. Dan graf ini menunjukkan seramai 11 responden bersetuju akan gerakan ini penting bagi mengeluarkan kaum perempuan dari kondisi ketidakbebasan dan ketidakadilan. Graf ini menunjukkan hampir separuh daripada responden bersetuju bahawa kefahaman feminisme ini menimbulkan spekulasi negatif di dalam kehidupan masyarakat di Malaysia. Sebagai contoh, dalam Islam menegaskan sesebuah negara mestilah dipimpin oleh kaum lelaki. Namun, gerakan feminisme kurang bersetuju dengan pendapat itu. Graf ini menunjukkan seramai 12 responden bersetuju bahawa fahaman feminisme ini mempengaruhi kehidupan bermasyarakat di Malaysia. Dan graf ini menunjukkan separuh daripada responden bersetuju bahawa kehidupan di Malaysia telah memberikan keadilan kepada wanita untuk mencabari sesuatu bidang yang diminati. Dan graf ini menunjukkan hampir 80% daripada responden bersetuju bahawa lelaki sering diberi keutamaan untuk mencaburi bidang politik dan memimpin sesuatu organisasi. Kesimpulannya, isu ini sangat serius di Malaysia dan perlu ditangani sebelum ianya mempengaruhi lebih ramai pihak. Jika pengaruh feminisme semakin berleluasa, mungkin tidak berlaku keadilan kepada kaum lelaki. Manakala kaum wanita menjadi semakin agresif terhadap perbandingan antara lelaki dan wanita. Hal ini akan menjejaskan keharmonian antara jantina di dalam negara kita. Sekian itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.